أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnianya, kesehatan yang diberinya, kita masih dapat bersama lagi pada hari ini. InsyaAllah kita teruskan lagi pelajaran kita, kitab Al-Fiqhul Manhaji berdasarkan mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Kita dah sampai muka surat 611. Siapa? 611. Masih lagi dalam perkara berkaitan dengan berburu ataupun memburu. Seperti mana yang telah kita sebut beberapa minggu yang lepas, apa maksud berburu dan sebagainya kita dah tahu. Rupanya pemburuan dan sembelihan itu ada hukumnya di dalam Islam yang difirman oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan disabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat muka surat 611 ya, 611, cara yang disyariatkan dalam memburu. Kita telah pun membaca ayat Al-Quran berkaitan dengan perburuan yang disebut di dalam Al-Quran di surah Al-Ma'idah ayat 2 dan ayat 4. Dan hari ini kita nangga cara yang disyariatkan dalam memburu. Maksudnya cara yang disyariatkan dalam memburu ini ialah natijah perburuan ialah binatang buruan yang diharuskan untuk dimakan. Binatang yang diburu ya, maksudnya ialah binatang yang dibolehkan kita memakan binatang tersebut. Maksud cara yang tidak disyariatkan ialah natijah perburuan ialah binatang buruan yang tidak harus untuk dimakan. Ada juga jenis nak binatang. Ada yang dihalalkan kita makannya banyak. Dan yang dihalalkan pun ada juga. Macam harimau. Harimau ya, boleh dimakan. Tapi nya boleh dimanfaatkan cara lain. Kulitnya, bulunya dan sebagainya. Dia juga singa. Dia juga binatang-binatang yang boleh dimakan yang lain. Adapun binatang yang boleh dimakan banyak. Banyak. Jadi cara perburuan yang disyariatkan adalah dengan menggunakan salah satu daripada dua cara berikut. Ada dua cara. Satu, hendaklah setiap benda pakai kita memburu ya, yang tajam dan boleh melukakan. Yang tajam dan boleh melukakan. Ya syaratnya. Benda tumpul boleh. Yang mesti benda tajam, benda tumpul mungkin kita paluk dengan tukul palaknya. Ya, benda tumpul. Maka ya boleh berburu macam ya. Palaknya paluk dengan kapak.
atau dengan tukul, dengan batu, mati. Maka itu tidak dipanggil perburuan. Perburuan ialah hendaklah kita melukakannya dengan tadi benda yang tajam, sama ada ia adalah besi atau timah. Timah tu peluru lah. Okay. Senapang, pistol, ataupun tulang yang kita tajamkan, pakainya melihnya. Ataupun kaca, boleh juga kaca. Atau selainnya yang boleh melukakan haiwan. Boleh diguna semua. Banyak jadi disebutnya besi, macam parang, kapak, pisau, badik, apa aja lah yang besi yang tajam, atau timah, peluru, peluru, atau tulang, tulang yang boleh dia asah jadi tajam, atau kaca, atau selainnya lagi yang boleh melukakan binatang tersebut. Dalilnya ialah hadis yang diriwayat oleh Rafi' bin Khudaij radhiyallahu an, katanya Rasulullah telah bersabda, ma anharad dama wa zukira smullahi alaih fakuluh. Apa yang mengalirkan darah, sebab dihentam oleh benda tajam, darahnya ngalir. Punya dipaluk palaknya, tubuhnya dengan besi, darahnya sing ngalir. Darahnya bekuk dalam tubuhnya aja. Apa mau palaknya dipaluk, palaknya aja lah. Bekuk darahnya, sing ngalir keluar darah. Ya mesti darah yang mengalir keluar. Apabila ditusuk dengan benda tajam atau peluru, cah dalamnya keluar darah. Jadi hadis madah apa yang mengalirkan darah, satu, dan disebutkan nama Allah padanya. Jika kita nak nembak Bismillahirrahmanirrahim. Atau kita panah yang dia jauh, Bismillahirrahmanirrahim. Kena. Atau kita tikam dengan pisau, nak Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Dan disebut nama Allah tadi. Bismillah atau Bismillahirrahmanirrahim. Maka kata Nabi muncemia, makanlah ia. Boleh dimakan binatangnya. Masak dulu lah. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Sekiranya alat untuk memburu tidak tajam dan binatang itu dibunuh dengan mencekik, dicekak binatangnya, atau menekannya, ditekan dengan batu kah, tekan dengan tubuh kita kah, matinya. Ataupun dengan menghempasnya dengan benda berat, ambil lesung, paluk kepala. Seperti batu yang tidak tajam, ataupun membunuhnya dengan membakar dengan api, ditunuk dengan apinya. Lalu binatang itu mati kerananya, maka tidak dibenar memakannya. Boleh dimakan. Terang, jelas. Boleh dimakan. Binatang yang diburu cara macam ni, Apa caranya, Kita sebut sekali lagi. Mencekiknya, nyekaknya. Cekak atau ditekan, ditindih lah, tekan,
ataupun dengan menghempaskannya dengan benda berat, palu. Seperti batu yang tidak tajam, ataupun membunuhnya dengan membakar di tunuknya binatang, hidup-hidup tunuk. Kayak dimasaknya. Maka binatang yang tadi tidak boleh dimakan. Tidak boleh dimakan. Sekiranya binatang yang diburu dengan alat memburu yang tidak tajam itu tidak mati, seperti hanya kena sayap atau bahunya atau kakinya, kemudian pemburu menemuinya dalam keadaan masih hidup, lalu dia menyembelihkannya dengan sembelihan yang disyariatkan, yang akan disebutkan nanti, ataupun dia membalingnya dengan sesuatu yang boleh membunuhnya, disebabkan ketajaman barang tersebut seperti pisau dan anak panah dan seumpamanya, maka dibenarkan untuk dimakan. Ya bezanya. Punya mengguna alat yang tajam, tiba-tiba si mati. Alat yang tidak tajam dia. Di pangkongnya pala binatangnya, si mati. Rebah aja. Masih hidup. Maka kita pun ngagaknya sembelihkan. Sembelih mengikut syariat Islam. Maka halal lah binatangnya. Kenanya tak si mati, dipaluk dengan batu si mati. Rebah aja. Maka kita sembelihkannya, kenanya masih hidup. Masih hidup, maka disembelihkan. Atau kita nak yang dengan panah, kena lengannya aja. Kan si matinya. Kena lengannya, si mati. Nyapu rebah, kena lengan, masih hidup. Kita datang agaknya, sembelihkan. Sembelihkan dengan sembelihan yang dibenarkan oleh syariat. Iaitu membaca, menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala dan dengan benda yang tajam. Maka boleh dimakanlah binatang itu tadi. Itu yang pertama tadi ya. Caranya. Dan yang kedua, melepaskan atau menghantar binatang berburu dari kalangan binatang. Ini disebut dua minggu lepas. Dan burung yang buas yang telah dijinakkan. Macam saya beri contoh ya, macam di Arab Saudi. Ada dua dipakainya. Anjing dan burung, apa namanya? Burung elang, burung eagle. Burung elang. Yang sudah dijinaknya burung yang ikut kata burungnya. Dah dilatih. Asuk sama juga. Dilatihnya. Asuk dah faham apa tugasnya. Kalau disuruh. Suruh memburu. Tak asuk Allah, kita di Malaysia tu kali mun hasil daripada diburu oleh asuk, si tak mau makan nak. Kerana kita si terbiasa dengan hukumnya. Sedangkan hukumnya sebut dalam Quran, iaitu surah Al-Ma'idah ayat 4. Membolehkan kita makan binatang yang kita buru dengan dua jenis binatang tadi, burung ataupun anjing. Okay. Kerana binatang lainnya dapat dilatih. Pusaknya apa? Pusaknya kecil. Tikus boleh lahnya, tapi tikus si halal dimakan. Menyengepung dak kijangnya, habis dia kejar lagi kijang. Apa binatang lain selain daripada dua ya? Yang boleh diajar untuk berburu? Ada lagi kah? Tahu saya ada ikut ya nak? Burung eagle atau anjing. Dua ya. Asalkan ketika kita melepasnya, kita pada kejar kono ya nun. Kijang. Dan bak ke situ.
Lepas Bismillahirrahmanirrahim. Nyapu berekot, pam, pegang. Pegangnya, gigitnya, bukan gigit makan, gigitnya kayaknya ngembak aja. Dimbaknya lah tuannya, dilepas di depan tuan. Mun masih hidup, maka tuannya sembelihkanlah ikut syariat Islam. Tiba-tiba mbaknya digonggongnya tiap jalan ngembak ke tuannya, jauh hilang tuannya tu, mati tengah raya binatangnya. Pun boleh juga dimakan. Kena? Karena masa kita melepasnya tadi, kita baca Bismillah. Ya, yang disebut dalam hadis dan ayat Quran ya tadi yang 2 minggu lepas kita nangga ayat Quran surah Al-Maidah muka surat 608 ya. Yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakumut thayyibat وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad, itu ayatnya. Apakah makanan yang dihalalkan bagi mereka? Katakanlah, dihalalkan bagi kamu memakan yang baik-baik dan buruan yang ditangkap oleh binatang-binatang. Pemburu yang telah kamu latih, ajarkan berburu. Mengikut pelatih-pelatih binatang pemburu. Kamu mengajar serta melatihnya sebagaimana diajarkan Allah kepada kamu. Oleh itu makanlah dari apa yang mereka tangkap untuk kamu dan sebutlah nama Allah atasnya ketika kita melepas ketika kamu melepasnya sama ada burung lang ataupun asuk dan bertakwalah kepada Allah, sungguhnya Allah Maha cepat hisab. Itu keringanan yang diberi oleh Islam. Okey. Mungkin dalam masyarakat kita benda yang hukum tu perkara yang baru bagi kita. Karena orang kita tu hanya sensitif dengan asuk. Asuk melimpas pun tikam. Wah, asuk belum set dan acunya. Melimpas saja asuk, ini dah ambil batu nak tikam. Okay. Kotan sensitif kita dengan binatang nak nama asuk. Berikutlah babi satu asuk. Babi saya ada faedah. Saya ada dapat kesuruh memburu. Saya dapat diajar babi. Okay. Binatang yang dapat diajar hanya anjing dan burung eagle. Bahasa Arab nyebut sahar. Burung sakhar. Okay. Burung eagle. Baik. Menanda orang beri cemai mau makan kah? Tok kami tadi asuk kami buru gitu misalnya tak. Kalau kami beri tak ragin tu mau kah makan? Ajis kawin mau makan. Mau sih makan. Tu asuk kami tadi buru nangkap kijang lalu ditangkap lalu mati. Lalu kami pun mulah gulai, mulah apa. Ya, kami ngantar kita sekaling tu. Mau makan. Tapi benar kan dibolehkan oleh agama. Agama membolehkan. Mungkin kita geli lah. Okay? Mungkin kita geli. Bukan kita si mau. Geli. Ya aja. Bukan si mau. Kita percaya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana ya hukum Allah membolehkan. Kita madah si boleh, kita berdosa kerana kita mengingkari hukum Allah. Cuma kita madah si biasa. Sudah cukup lah. Si biasa makan nokak buru leh asuk ya.
Karena di Malaysia tu asuk tu binatang yang terlalu sensitif. Okay? Terlalu sensitif. Katanya mazhab Syafi'i ke daerah. Tahulah. Mazhab lain ringan. Macam mazhab Malik. Asuk boleh dimakan. Mazhab Maliki. Sini orang bermazhab Maliki di Morocco, Jazair, Tunis, separuh daripada Mesir. Kan? Negeri-negeri macam ada Nigeria, tidak Tanzania, apa ya, semua mazhab Maliki sudah. Setidaknya pendapat setidaknya bahawa asuk boleh dimakan. Kita nak megang pun nak. Si suka. Okay. Ya boleh dimakan. Kita nak madanya salah. Ya ada dalilnya. Okay. Ya ada dalilnya. Okay. Yang menghormati dalil kita. Mazhab Syafi'i madah si boleh. Dia perlu menghormati. Kita sebaliknya juga menghormati sidanya. Walaupun kita si makan. Kita menghormati benda yang hukum dalam mazhabnya membolehkan. Kita sebelah madanya salah. Karenanya ada orang guru Imam Syafi'i, Imam Maliki. Gurunya Syafi'i itu berguru dengan Maliki. Dan dia dipanggil Imam Darul Hijrah, Imam Madinah. Yang si pernah keluar dari Madinah, Imam Malik tu. Nyandang diam di Madinah sampai mati. Imam besar Madinah. Sebampainya digelar Imam Darul Hijrah. Imam negeri hijrah Nabi. Madinah lah maksudnya. Baik. Itulah ya perbezaan. Allah maha penyayang, maha pengasih. Setiap negeri punya ajarannya tersendiri. Sama Islam kita, tetapi berdasarkan hukum masing-masing. Perselisihan faham antara ulama-ulama mazhab adalah rahmat. Okay? Rahmat. Macam orang Afrika, orang sesuai yang di negeri kita tu. Dannya aurat, dannya paha bukan aurat. Baik tanang gadanya semayang. Kalau pendek. Coba mau kita semayang kalau pendek. Pergi semayang Jumat kalau pendek. Macam ni? Kita dia kopiah kalau pendek. Mesti orang kata kita gila kali tu nak sewel kali. Pernah berlaku dengan saya. Ada biak di asrama ya, sebelah bilik saya. Tengah nyuci-nyuci dak bilik apa tak? Masuk waktu Zuhur. Senangannya semayang. Pergi pakai luar bedek. Habisnya semayang sama ada apa hal kau tu tunggang tunggit kalau pendek. Kena ada apa-apa kan? Si ada lah pada kami asyik biasa nak ngaduk ke daerah. Kami orang tu semayang lengkap je tutup nak. Bukan aja kaki ditutup. Paha malah badan pun ditutup. Nya udah yang pakai jus sampah. Ke boxer sepakainya. Semayang. Kita nangga di Kuala Lumpur, turis-turis daripada negeri Arab, dari Morocco, dari Saudi. Kita nangga. Bini terit je bertutup, makan niqab, makan apa semua. Lepas tak nangga lakinya. Kalau pendek. Kebanyakannya di KL kita nangga pelancong daripada negeri Arab. Lakinya makan lo pendek, bini makan niqab, makan sarung tangan, makan stukin. Lengkap tutup. Nya makan lo pendek. Jadi kita jangan heranlah itu mazhab Maliki menganggap bahawa paha bukan aurat. Aurat ialah benda aja, kemaluan. Aurat. Perempuan sih, perempuan sama.
Ah, aurat. Itu orang laki. Orang laki. Mumpah perempuan si aurat. Habis cerita lah. Syukurlah kita situ. Okay. Tapi kita perlu tahu lah. Sebab kita cultural shock apabila kita datang negeri orang. Lain daripada biasa kita. Jadi kita perlu tahu lah. Walaupun kita ngikut kira ya. Tapi kita tahu. Kita jangan menyalahkan mereka. Okay? Jangan menyalahkan. Kita respect dengan pendapat ulama mereka. Selamatnya berpegang dengan Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Baik. Kemudian kita lihat lagi yang nombor 2, melepaskan, menghantarkan berburu dari kalangan binatang dan burung yang buas. Sekiranya dilepaskan seekor binatang buas yang diguna untuk berburu atau burung kepada haiwan yang mau diburu, dengan syarat-syarat yang akan disebutkan nanti, lalu ia mencederakan binatang yang ditangkapnya dan mati karena luka tersebut, maka dihalalkan memakannya. Asuk itu ataupun eagle yang kita pakai berburu, udah diajar. Burung elang yang udah kita ajar ataupun asuk yang udah kita ajar untuk berburu, nya dah pandai, expert dahnya. Tapi masa kita melepas tadi baca Bismillahirrahmanirrahim. Kepung kono yan. Mbak ke situ. Nyapu ngepung. Tangkap. Tangkapnya itu itulah luka digigitnya. Mbaknya, digonggongnya di mbaknya, beri dengan kita. Dilepas di depan kita. Dan kita periksa si ada dimakannya. Bekas gigitnya ngembak aja. Boleh makan binatang. Gigitannya udah dianggap sembelihan. Karena ketika kita melepas tadi, kita baca Bismillah. Ya, yang disebut dalam surah Al-Ma'idah ayat 4 tadi. Okey. Cuma ni, ada komen tak? Ada tanya apa semua berkaitan benar ya? Senapal apa? Yang baca Bismillah sih boleh. Kita baca boleh. Yang baca sih boleh. Yang orang kafir. Yang tukang nembak aja kita baca Bismillah. Boleh. Asuk ya boleh. Dedeknya manusia, minaknya kafir aja. Tapi yang nyembelih sih boleh. Yang baca Bismillah sih boleh. Kita yang baca. Kau nembak ya? Kita madangnya nak. Nyatuk no jenis orang terlatih nembak. Setiap ditembaknya 99% kena. Kita pun nyuruhnya. Kau nembak baca Bismillahirrahmanirrahim. Pum, tembak. Boleh makan. Okay. Ustaz nyuruhnya baca sih boleh. Ataupun kita sih baca. Seharusnya tembak aja. Sih boleh. Okay, sih boleh. Mesti baca kerana dalam ayat Quran tadi terang Allah nyebut. Fakulu mimma amsaka alaikum wadhkuru smallah. Sebut nama Allah. Yaitu Bismillah. Ya sama ada Bismillah aja, enggak ni aja, atau Bismillahirrahmanirrahim. Ada dua. Kita boleh baca tasmiyah. Tasmiyah tu Bismillah. Ya tasmiyah. Atau kita kata baca basmalah. Baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Cik kita makan. Kita boleh baca tasmiyah aja. Ambil nasi. Bismillah. Atau ambil nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh. Dua-dua boleh.
Tasmiyah boleh, basmalah boleh. Okey. Tasbih tu bismillah pendek lah. Siada ar-Rahman ar-Rahim kan bismillah aja. Gejok kitanya boleh bismillah. Boleh. Atau bismillahirrahmanirrahim. Dua-duanya boleh. Baik, asalkan disebut nama Allah. Sebut nama Allah. Mesti disebut, boleh. Baik, kemudian kita lihat lagi, contohnya binatang buas untuk berburu ialah anjing. Sebut. Mazhab Syafi'i itu. Padahal kita langgar dalam mazhab Syafi'i, asuk tu suatu najis. Tapi kalau bab berburu dibolehkan. Kita langgar di segi lain, megang boleh. Orang kita nak bermusuh nanya dengan asuk. Asuk lalu aja pun nak tikam. Faham asuk si hancur. Di akhirat kelak asuknya akan ngadu dengan Tuhan lah. Orang Melayu tu Tuhan, kami orang tu lalu aja dah ditikam. Lu ada malah jahit. Mau lalu aja. Masuk kawasan orang Melayu habis asuk. Tapi dalam bab berburu, Imam Syafi'i ringankan. Boleh makan, gigitannya punya syaratnya asuk yang mesti asuk dilatih berburu. Bukan asuk sembarangan. Ambil asuk lu suruh si. Asuk yang confirm mudah terlatih untuk berburu. Satu. Dan ketika melepasnya baca bismillah. Ketiga, nyasik makan dulu binatangnya. Punya map yang nangkap binatangnya, makannya lo separuh dagingnya. Bawanya ngantar kita, haram kita makan. Karenanya nangkap bukan karena tuannya tadi. Yang nangkap untuk dirinya pun. Maka haram dimakan. Yang mestinya nangkap, terus ngembak balik, ngembak ke tuan. Muncik mati di mbaknya, sampai ke tuannya masih hidup, kita sembelih. Munya dalam perjalanan ngembak etek mati, udah dianggap sembelih. Karena kita melepasnya tadi dah baca Bismillahirrahmanirrahim. Dannya binatang yang terlatih. Ya, disebut situ tadi berburu atau burung seekor binatang buas tadi. Berburu ialah anjing. Harimau kumbang boleh diguna juga padu. Harimau kumbang, harimau dan seumpamanya. Boleh dilatih ke harimau. Film Tok Madah ada harimau nama harimau kumbang. Boleh dilatih juga untuk berburu. Pernah nangga harimau kumbang macam ni upaya? Sama kedak harimau biasalah. Yang kecil sikit nak. Kecil sikit, kurus sikit. Yang berbelang juga bulunya. Kalau memang harimau yang boleh dilatih, boleh digunakan untuk berburu. Manakala contoh burung buas, ialah segala jenis burung, helang dan seumpamanya. Burung helang boleh dilatih. Kita di Malaysia tu siap ada. Di Saudi beribu regas ikut burung. Kadang orang Arab tu sampai 10 ikut, 20 ikut di rumahnya. Burung helang ada tempat dingkahnya, tiang ke dia. Dia duduk atas dia. Burungnya kalau disuruhnya berburu. Tangkap dak renap, tangkap dak benda-benda boleh dimakan lah. Datang.
Burung ya terbang. Tangkap mbaknya tuan. Mbaknya dengan kaki. Kaki ke tangan, kaki. Mbaknya tuan. Lepas. Masih hidup, sembelih. Cara Islam. Tapi mau nyadar mati, dah dikira sembelih. Okey, dah dikira sembelih. Karenanya burung terlatih. Ya syarat ya terlatih. Dan dilepas baca bismillah. Baik, seperti burung yang buas tadi untuk berburu ialah segala jenis burung termasuk helang dan seumpamanya. Yang kita tahu burung helang je lah yang ganas supana. Ada burung lain lagi kah? Burung unta dapat kah? Burung unta ya, tangga saya terbangnya si tinggi nak. Nya berat badannya. Nya kedak unta berat. Nya berekod laju. Mungkin yang ngepong lah punya dilatih. Ngepong binatang mungkin lah. Burung unta boleh dilatih. Saya tahu juga kita nak. Tapi yang popularnya burung elang tak lah. Eagle lah. Ya memang popular. Nya nangkap ikan di laut. Kita nanggap. Nya landing kita ya. Nya rendah di tangkap ikan nak. Terbang. Binatang kecil-kecil macam tak renap, macam tak rosak, apa yang dapatnya angkat. Kambing yang dapat angkat. Sapi sikit yang terkabir kali. Sikit yang terkabir. Kerana badannya lebih ringan daripada sapi. Itu tadi Syarat berburu menggunakan binatang dan burung. Menggunakan binatang berburu dan burung dianggap sebagai cara yang disyariatkan untuk berburu apabila wujudnya 4 syarat. 4 syarat. 1. Binatang berburu hendaklah meluru ke arah binatang yang diburu. Yang ngepung. Okay. Tamadah kepung kan binatang nun. Mbak situ. Nya pun ngepung binatangnya. Fokusnya binatangnya aja. Binatang nak disuruh kita tak. Punya lari ke binatang lain. Asyik pakai. Artinya belum terlatih. Kau ikut nak kata Tuhan, kau ikut hati kompun. Kenanya nak sikut nu nyaman lagi ciknya. Tangganya. Gua ngepung nu nak suruh Tuhannya tu si Edi. Kemudian yang ngembak binatang nak dimauknya tak dengan Tuhannya. Boleh dimakan. Karena tuannya nyuruh, ya, kepung kau nak nun. Kerana munya terlatihnya, nya instingnya pahamlah. Binatang yang diburu apabila dilepaskan kepadanya, ia berlari menujunya dan tidak mengarah kepada selainnya. Nya suruh tengepung kijang tak. Datang nya nara renap tepi ya. Nya pun berubah pikiran, pergi agak renap. Maka si boleh dimakan renap ya. Kenapa? Tuannya si ada nyuruh agak renap, agak nun. Depan. Ya syarat pertama. Jika binatang berburu itu terdorong dengan sendirinya meluru ke arah binatang lain selain daripada binatang yang diarah oleh tuannya berdasarkan keinginannya sendiri, maka tidak halal dimakan binatang itu yang ditangkapnya itu kecuali dengan sembelihan. Boleh. Menyembahkan kita binatang nak disukanya tak? Nak disuka tuannya si ditangkapnya, nak sukanya ditangkapnya. Nimbaknya kita masih hidup. Boleh disembelih, boleh makan. Tapi mau mati, haram dimakan. Kena tuannya bukannya nangkap ikan, nangkap binatangnya, hanya nangkap binatang. Mungkin seleranya tak nak. Renap tanyaman, panahnya pun nangkap renap. Kijang disuruh orang nangkap, si tangkap. Maka si halal kita makan, munaknya mati, dimbaknya agak kita. Tapi munaknya masih hidup, kita tangkap, sembelih kalinya, maka halal.
Munya masih hidup. Dan yang kedua, ia berhenti apabila diarahkan berhenti tuannya. Pada mana peringkat pemburu dan jika meluru ke arah binatang beruat. Artinya fahamlah. Berhenti. Nya pun berhenti. Nya faham. Munya berhenti. Masih dia berikut. Artinya anjing ya ataupun burung ya belum terlatih. Maka boleh diguna. Ketat juga syaratnya. Kepung ke binatang nun. Buruk kembak pulang situ. Nyapu ngepung. Berhenti lo, kata tuannya. Si berhentinya. Masih hidupnya. Maka burung ataupun binatangnya tadi belum lagi terlatih. Dan yang ketiga, ia tidak memakan sedikit pun binatang beruan apabila ia membunuhnya sebelum ia membawa binatang beruan tersebut kepada tuannya yang melepaskannya, nyasik dimakannya. Dan ia masih sempurna binatang, minat bekas gigit je aja ada. Nimbaknya agak tuannya. Boleh dimakan walaupun mati binatangnya. Karena terkamannya dah dianggap sembelihan. Tapi munya makan sikit rah geruk ini makannya dah hilang dah daging rah geruk tu dimakannya dulu. Baunya ngembak dengan tuannya. Maka boleh dimakan. Haram kita makan dagingnya. Karenanya dengar kata lah. Orang yang berburu mbak ke situ kau dimakan kau dulu. Maka berarti anjingnya ataupun burungnya belum benar-benar terlatih. Sekiranya ia makan sebahagiannya selepas ia meletakkannya di hadapan tuan kemudian dia beredar dari situ, maka tidak jadi masalah. Yang lain, kalau mudah sampai anggap tuannya dilepas di depan tuannya, tuannya nanggau, okey, kaknya datang makan sikit, ya okey, si masalah. Nya makan masanya ngonggong te, atau nya makan ketikanya mula rekam ya si boleh. Si boleh. Dan yang keempat, ketiga-tiga syarat di atas mestilah telah berulang lebih daripada 2 kali, di mana diyakini binatang berburu tersebut telah biasa dengannya ataupun telah mempelajari. Benar-benar terpelajarlah binatang tu. Dah terlatih. Nah, pastikannya terlatih dengan kata, faham, instingnya ya. Nya dapat detect apa nak dimau kita. Nyanang si pahamnya bu, saya dah utak pak. Tapi instingnya dapat detect apa di mau kita. Tenang pusat lah. Pusat sekejap nak makan, sekejap makan. Kau untuk makan je aja. Tidur lah kau sia, aduh tidur. Membusak saya lah. Kau kan makan dek 10 minit. Kayak minta lagi tengiau. Tidur kau saya. Saya pegurin. Apakahnya faham? Ya sih faham. Tapi instingnya detect apa nak dia mau tuan. Ya aja. Dia bukan faham. Ya sih faham. Baik. Perkiraan ialah telah biasa dengan keadaan ini dan telah mempelajarinya adalah berdasarkan pandangan pakar perburuan dalam penggunaan binatang berburu. Perlulah kita latihkannya orang-orang yang pakar dalam melatih binatang. Suruhnya melatih. Kedak kita melatih asuk pakai cari dadah nak. Di airport, di apa. Tu nak biar no yang autisme nak mati diguna 2 ekor anjing juga pak ngesan di flat karenanya rupanya dibunuh kayak dingkah sia mayatnya bukannya mati guguk dalam sia nya dibunuh karena ada polis datang awal belum ya si ada mayatnya kali kedua datang ada. Yang mati baru nikah. Tapi orang bunuh belum tahu siapa lah. Tapi DNA-nya dah ada. Di tengah
Cari siapa. Sepelet-pelet dia katanya nak dibongkar. Ada 18 blok dia kah. Ada berapa ribu penduduk. Semua disita dan diperiksa. Rumah-rumah, bilik, store, semua. Allahu Akbar. Sampai semia sekali ya. Allah Subhanahu Wa Taala gerakkan hati dak polis ya. Kena kesian angkatnya dibunuh. Udah aja autisme nak. Dibunuh lagi umur 6 tahun. Ya Allah. Ya Rabbi, mudah anak cucu kita selamatlah daripada benda-benda macam ya. Baik. Dalil yang menunjukkan syarat-syarat di atas diambil kira dalam menghalalkan binatang buruan yang diburu oleh binatang berburu ialah firman Allah Azza wa Jalla. Qul uhilla lakumut tayyibat wa ma 'allamtum minal jawarih mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaikum. Katakanlah dihalalkan bagi kamu memakan yang baik-baik dan buruan yang ditangkap oleh binatang-binatang pemburu yang telah kamu ajar untuk berburu mengikut pelatih-pelatih binatang pemburu. Kamu mengajar serta melatihnya sebagaimana yang diajarkan Allah kepada kamu. Oleh itu makanlah dari apa yang mereka tangkap untuk kamu. Terangkan ayatnya. Surah Al-Ma'idah ayat 4. Asy-Syafi'i, tu mazhab Syafi'i. Apa kata Syafi'i? Radhiyallahu rahimahullah berkata sewaktu menerangkan maksud mukallibin, apabila kamu memerintah anjing itu ia mematuhi perintah. Nya patuh. So berhenti. So berekut. Jadinya kena robot dah. Mensuruh berekut dia berjalan. Artinya belum terpelajar. Belum lagi. Okey. Orang kata berhenti. Masihnya berekod. Maka asuk ia belum lagi dapat diguna untuk berburu. Karenanya si dengar kata. Ia mematuhi perintahnya, ya kata Imam Syafi'i. Syaratnya. Anjing yang diguna tadi hendaklah terlatih. Apabila kamu melarangnya ia berhenti. Itulah anjing pemburuan yang terlatih. Wallahu a'lam bis-shawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.